Apakah perkara yang sunat pada waktu puasa? Jawabnya, sunat puasa antaranya yang pertama bersegera berbuka. Sunat kita tunggu ketika mana nak makan tadi tu, kita tunggu untuk berbuka. Yang keduanya, melambatkan bersahur sekira-kira jangan jatuh pada waktu syok. Melambatkan sahur ni, kalau boleh maksud kata melambatkan sahur ni sebelum daripada waktu imsak. Waktu imsak tu 10 minit sebelum nak subuh. Jadi kalau bolehnya kata memperlambatkan sahur saat ni tu sebelum daripada waktu imsak tu, kita sesat dah. Bukan kata kita makan sahur tu waktu imsak. Sebab waktu imsak tu datang riwayatnya pak sahabat kata kami sesat daripada makan, sempat lagi membaca dalam 50 ayat Quran. Dalam 10 minit lah kodanya. Baik. Jadi imsak saat ni tu ulama letak tu nak suruh mudah kita cek ya. Walaupun tak ada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia waktu imsak situ bukan maksud kata wajib dah daripada tak makan tak minum. Tetapi hanya kata sunat. Yang tiga, mandi junub sebelum fajar. Jadi kalau mandi junub setelah daripada terbit matahari, sah. Cuma moleknya sebelum daripada terbit matahari. Terbit fajar, sah. Tetapi hok moleknya sebelum daripada terbitnya fajar, iaitu masuknya subuh. Yang keempat, berbuka dengan tamak. Ini hok makruh lah. Kalau boleh kita ganjil ke satu butir ke, tiga butir ke, lima butir ke tamak. Jika tiada, maka berbuka dengan sesuatu yang manis. Kalau kata buah tamak tak ada, carilah mana-mana sesuatu yang manis yang tidak dipanaskan dengan api. Kuih-kuih itu tak sih. Yang kelima, membanyakkan doa. Ini di antara sunat ketika mana puasa. Jadi moleklah kalau kita orang panggil tunggu awal sebelum daripada nak berbuka puasa tu, kita tunggu dah di depan makanan kita. Nampak ni? Kita tunggu, kita berzikir ke, tak ada masalah. Bukan satu benda bid'ah yang dicela oleh syarak dah. Dah waktu lain kita tak berzikir dah. Jadi kita tunggu kata bersegera ke berbuka, dapat dah pahala situ. Membanyakkan zikir boleh dah, membanyakkan doa boleh dah. Ada pun kata orang tu tak ada zaman Nabi kau gapo, tak payahlah. Orang kecil gitu, orang tak reti agama ya. Ya tak faham dalam masalah hukum agama. Yang kelima, membanyakkan doa. Yang keenam, membanyakkan membaca Al-Quran. Duduk depan makan saat ni kita tak sinak zikir, baca Quran. Daripada duk pergi WhatsApp, duk telefon. Orang lain ni dia beranggapan duduk zikir depan makan ni daripada pergi telefon, afdal pergi telefon. Sebab telefon tu bukan benda hok berkaitan dengan ibadat. Siapa gitu mau teruk sesak ni. Alah kebahagiaan. Orang dak tahu kubur duduk tahli ko, talqin mayat ko. Dengan kita pergi telefon main game, lebih molek kita main game atas kubur daripada kita duduk tahli, duduk talqin mayat. Siapa gitu mau. Hop dengar juga angguk-angguk saja jelah. Dah Al-Fadhi kata gitu. Al-Fadhi. Tak boleh nak ambil belaka ilmu daripada orang ni. Kalau tak betul tak boleh nak ambil lah. Sebab tu orang suruh ada tauliah ni. Yang keenam, membanyak membaca Quran. Yang ketujuh, sedekah. Itu dalam kitab Matlaq semua ada sebut. Yang kelapan, bertadarus dan beriktikaf terutama 10 akhir Ramadan. Itu ada dalam kitab Iqna pun ada tulis.